Selamat datang semua. Hari ini kita akan membincangkan sejarah tingkatan 3, bab 4, pentadbiran negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Perbincangan kita hari ini ada 4 bahagian mengikut subtopik 4.1 hingga 4.4. Sekarang, mari kita bincangkan bab 4.1, Pemerintahan Kesultanan Melayu di Perlis, Kedah, Kelantan, Terengganu dan Johor. Jadi, sebelum British datang, negeri-negeri ini masing-masing dah ada sistem pemerintahan sendiri yang mantap kan? Dengan sultan di puncak kuasa dan dibantu oleh pembesar. Sudah tentu. Sistem tu bukan setakat ada, tapi memang sangat teratur. Setiap negeri ada cara dia sendiri. Mereka dah makmur dan berdaulat dengan cara mereka sendiri. Okey, kita mulakan dengan negeri-negeri ini satu persatu. Mungkin kita boleh mula dengan Perlis. Boleh. Perlis ni, ceritanya agak unik sebab ia asalnya sebahagian daripada Kedah. Ia dipisahkan pada tahun 1842. Dipisahkan? Ya. Macam mana tu? Kiranya, Siam bantu selesaikan satu pertikaian di Kedah dan sebagai balasan mereka iktiraf Syed Hussein Jamalul Lail sebagai Raja Perlis yang pertama. Jadi, dari awal lagi, Perlis dah ada hubungan rapat dengan Siam. Faham. Dan jirannya, Kedah pula macam mana? Kedah, dah tentu salah satu kesultanan yang tertua di rantau ni. Pentadbirannya sangat tersusun, wilayah-wilayahnya ada pembahagian yang jelas untuk pastikan semua berjalan lancar. Okey, beralih ke pantai timur, Kelantan. Pada tahun 1776, Long Yunus berjaya satukan wilayah-wilayah Kelantan. Pentadbirannya pula membahagikan negeri kepada jajahan. Di bawah Sultan Muhammad II, baginda perkenalkan satu sistem yang sangat maju untuk zaman tu, iaitu sistem jemaah menteri. Menarik. Dan Terengganu pula, negeri jirannya? Terengganu pun tak kurang hebatnya. Mereka ambil satu langkah yang sangat penting dalam sejarah perundangan Melayu. Maksudnya? Pada tahun 1911, di bawah Sultan Zainal Abidin III, Terengganu ada perlembagaan bertulis. Ini satu langkah proaktif kan? Macam satu cara untuk tunjukkan pada kuasa luar yang mereka ada sistem yang teratur. Tepat sekali. Dan akhir sekali, Johor. Kuasa besar di selatan? Johor ni memang dalam kelasnya yang tersendiri. Di bawah Maharaja Abu Bakar, negeri itu melalui satu transformasi yang luar biasa. Pentadbiran dimodernkan, jabatan-jabatan kerajaan ditubuhkan dan macam Terengganu, Johor juga ada perlembagaan bertulisnya sendiri pada tahun 1865. Dalam semua negeri ni, kita selalu dengar tentang peranan pembesar. Mereka ni bukan sekadar pengikut sultan kan? Tentu sekali bukan. Pembesar ni tulang belakang pentadbiran. Mereka bantu sultan takdir wilayah, jaga keamanan, kutip cukai. Di Johor, sistem ni sangat formal. Ada jawatan macam Datuk Bentara Dalam, tugas mereka jelas. Macam menteri-menteri hari ni. Sekarang, mari kita bincangkan bab 4.2. Peluasan kuasa British di Perlis, Kedah, Kelantan dan Terengganu. Jadi, setelah kita tahu negeri-negeri ini dah maju, kenapa British masih nak masuk campur, terutamanya di utara? Okey, ada beberapa faktor utama. Yang pertama dan paling jelas, ialah kedudukan yang strategik. Strategik untuk perdagangan. Ya, untuk laluan perdagangan antara jajahan British di Selat Melaka, kalau mereka kuasai pesisir pantai timur dan barat, mereka dapat kawal sepenuhnya laluan tu. Dan saya agak mesti ada faktor persaingan dengan kuasa Eropah lain juga. Sudah tentu. Perancis dah ada di Indochina. Jerman, Amerika pun dah mula tunjuk minat. Jadi bagi British, negeri-negeri utara ni macam zon penampang lah untuk halang kuasa lain datang terlalu dekat. Selain geopolitik, mesti ada faktor ekonomi kan? Ekonomi sentiasa jadi pendorong utama. Kedah dan Perlis tu jelapang padi, boleh bekalkan makanan ke Pulau Pinang. Kelantan dan Terengganu pula kaya dengan hasil hutan. Saya ada terbaca juga tentang rancangan British nak hubungkan Burma dengan Pulau Pinang. Betul. Mereka rancang nak bina jalan raya dan kereta api. Jadi kalau mereka kuasai negeri-negeri ini, projek logistik tu akan jadi jauh lebih mudah. Dan macam biasa, mereka guna alasan beban orang putih. Ya, itu justifikasi moral mereka. Kononnya, sebagai bangsa yang lebih maju, tanggungjawab mereka untuk bawa tamadun. Padahal matlamat sebenar ialah eksploitasi ekonomi. Jadi macam mana British laksanakan rancangan mereka? Mereka tak boleh serang terus kan? Sebab negeri-negeri ini di bawah naungan Siam. Tepat.
Jadi mereka guna strategi diplomasi. Satu permainan catur yang sangat sabar dengan Siam. Proses ni ambil masa berpuluh tahun melalui beberapa siri perjanjian. Proses ni bermula seawal tahun 1826 lagi dengan Perjanjian Berni. Wah, lama tu. Jadi ini satu perancangan jangka panjang. Sangat panjang. Lepas Perjanjian Berni, ada lagi perjanjian lain. Tahun 1897 ada Perjanjian Sulit. British macam iktiraf hak Siam, tapi dengan syarat Siam tak boleh serahkan negeri-negeri ini pada kuasa lain. Kira macam dia kunci dulu. Kemudian, Perjanjian Sempadan 1899 dan Perjanjian 1902 pula makin mengikat Kelantan dan Terengganu daripada ada hubungan luar dengan kuasa lain. Dan semua langkah-langkah ni akhirnya membawa kepada kemuncak strategi mereka? Ya, kemuncaknya ialah Perjanjian Bangkok pada 10 Mac 1909. Inilah penamat kepada permainan diplomatik yang berlangsung lebih 80 tahun. Melalui perjanjian ini, tanpa pengetahuan Raja-Raja Melayu pun, Siam serahkan Perlis, Kedah, Kelantan dan Terengganu kepada British. Dan kesannya? Kesannya, keempat-empat negeri ini terpaksa menerima seorang penasihat British. Sekarang mari kita bincangkan bab 4.3. Peluasan kuasa British di Johor. Kalau di utara, British berurusan dengan Siam, di Johor pula situasinya sangat berbeza, kan? Sangat berbeza. Johor ni bukan saja moden dan kaya, tapi pemimpinnya, Sultan Abu Bakar, sangat bijak. Baginda ada hubungan diplomatik dengan Eropah, termasuk Ratu Victoria sendiri. Jadi British tak boleh guna alasan pentadbiran lemah. Jadi apa strategi British kali ini? Strategi mereka lebih halus, lebih kepada ekonomi. Mereka risau Johor jadi terlalu rapat dengan kuasa barat lain dan mereka cuba wujudkan satu kebergantungan kewangan. Kebergantungan kewangan, macam perangkap hutang. Tepat sekali. Ada satu masa British tawarkan pinjaman $200,000 kepada Johor untuk bina landasan kereta api. Tapi pemerintah Johor cukup bijak. Mereka tolak. Mereka tahu niat sebenar British. Ya, mereka tahu kalau dah terikat dengan hutang, kedaulatan mereka akan terancam. Tapi tekanan British tak pernah berhenti. Dan akhirnya, pada 12 Mei 1914, pengganti Sultan Abu Bakar, iaitu Sultan Ibrahim, terpaksa juga menandatangani perjanjian dengan British. perjanjian inilah yang membenarkan British letak penasihat am di Johor. Ya. Penasihat am British pertama, Douglas Graham Campbell, pun ditempatkan di Johor. Ini permulaan campur tangan rasmi British. Tapi status Johor ni berbeza sikit. Ia negeri naungan, bukan tanah jajahan. Apa bezanya tu? Kalau dah ada penasihat British, bukankah sama saja macam dijajah? Secara teori, ada beza. Tanah jajahan macam Pulau Pinang tu milik mutlak British. Negeri naungan pula secara rasminya masih berdaulat, masih ada sultan. Tapi pada praktiknya, Realitinya, penasihat British ada kata putus dalam semua hal, kecuali agama Islam dan adat istiadat Melayu. Jadi, walaupun kedaulatan sultan tu masih ada atas kertas, kuasa sebenar dah beralih tangan. baiklah. Sekarang, mari kita bincangkan bab 4.4. Sistem pentadbiran negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Jadi, kelima-lima negeri ini digabungkan di bawah satu nama. Adakah pentadbirannya sama macam negeri-negeri Melayu bersekutu? Tak sama. Itulah sebabnya namanya tidak bersekutu. Pentadbirannya lebih longgar. Tak ada satu pentadbiran pusat, macam negeri-negeri Melayu bersekutu. Setiap negeri ditadbir secara berasingan. Kiranya ini bermakna sultan-sultan di negeri tidak bersekutu ni ada lebih banyak kuasa berbanding di negeri bersekutu. Secara relatifnya, ya. Mereka berjaya kekalkan lebih banyak autonomi. Malah bila British cuba gabungkan kedua-dua sistem ni, Raja-Raja Melayu di negeri tidak bersekutu tentang habis-habisan. Mereka sangat jaga autonomi mereka. Jadi walaupun British dah masuk, apa perubahan besar yang berlaku dalam pentadbiran? Kita boleh bahagikan kepada 3. Pertama, kedudukan sultan dikekalkan sebagai ketua negeri. Tapi macam kita bincang tadi, kuasa mereka terhad. Terhad kepada hal ehwal agama dan adat istiadat Melayu sahaja. Tepat. Kedua, sistem pentadbiran tradisional diteruskan. Macam jemaah menteri di Kelantan tu, ia tak dimansuhkan. Pembesar Melayu pun masih pegang jawatan. Tapi peranan mereka dah berubah. Ya, peranan mereka dah berubah. Daripada pembuat dasar, mereka jadi pelaksana dasar yang ditentukan oleh penasihat British. Dan yang ketiga, ini mungkin yang paling besar, pengenalan birokrasi barat.
Ini perubahan paling besar. British tubuhkan jabatan-jabatan baru macam Jabatan Tanah, Kerja Raya. Mereka bawa masuk pegawai British. Mahkamah Sivil ikut undang-undang British pun ditubuhkan. Ini secara perlahan-lahan hakis kuasa Sultan dan Pembesar. Kalau kita rumuskan, kita nampak satu peralihan kuasa yang sangat licik. Di utara, British guna diplomasi dengan Siam. Di selatan, mereka guna tekanan berterusan terhadap Johor. Betul. Hasilnya ialah negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Satu sistem di mana kedaulatan Melayu itu wujud di atas kertas, tapi kuasa sebenar dah berada di tangan British. Ia satu pengambilan kuasa secara senyap tetapi kesannya sangat mendalam. Terima kasih kerana bersama kami. Jumpa lagi.